kalau tak sayang, tak tahulah nak buat macam mana kan. Hai, assalamualaikum semua. Pagi ni saya akan buat ayam paprik yang paling simple untuk suami saya. Hari ni dia cuti, saya kerja, so saya kena buat, saya kena masak untuk dia lah, untuk dia makan tengah hari nanti. Bahan-bahan yang diperlukan: bawang Holland, bawang putih, halia, cili padi, serai dan daun limau purut. Untuk sayur, saya menggunakan carrot sahaja sebab suami saya ni jenis tak makan sayur. Kalau korang suka sayur, korang boleh tambahkan kacang panjang, jagung muda dan macam jenis sayur lain yang korang sukalah. Untuk ayam, saya menggunakan bahagian dada. Kalau korang nak yang bahagian tulang pun boleh juga. Kita buat dia, bukan dia yang buat kita. Gitu. Macam biasa, panaskan kuali, masukkan bawang putih dan halia. Masukkan cili kering yang telah dikisar. Cili kering dah masak sikit, masukkan ayam dan kacau. Masukkan sos cili dan sos tiram dalam dua sudu makan. Dah tambah sedikit air, masukkan daun limau purut. Daun limau purut ni kalau korang guna banyak, masakan lebih wangi lah. Last sekali, masukkan carrot, bawang dan cili padi. Kacau hingga sebati, masukkan perasa sikit dan tambahkan air limau. Alhamdulillah, dah siap paprik ayam untuk suami, dah boleh pergi kerja dengan tenang. Itu sahaja video kali ini. Kalau kawan-kawan suka, jangan lupa like, komen dan subscribe.